Zakat Melaka menyasarkan sebanyak RM108 juta ringgit kutipan zakat bakal dikutip menjelang hujung tahun ini. Ketua Pegawai Eksekutif Zakat Melaka, Datuk Ibrahim Fazil berkata, setakat 25 April 2022, Zakat Melaka mencatatkan peningkatan kutipan sehingga 33.14%, iaitu sebanyak RM38,716,592.28 berbanding RM29,078,976.06 bagi tempoh sama tahun lalu. Jelasnya, ia berikutan terdapat pertambahan bilangan pembayar zakat iaitu seramai 41,265 orang berbanding 40,474 orang tahun sebelumnya. Zakat ini ada zakat pendapatan. Zakat pendapatan ini kebanyakan daripada potongan gaji, daripada beberapa kerajaan, beberapa swasta. Jadi kita pendapatan ini lebih 65% daripada potongan gaji bulanan. Dan pada hari ini, setakat hari ini, tahun 2022 ini, zakat perniagaan mencatatkan kutipan yang tinggi. Lebih 300%, disebabkan zakat perniagaan ini ada syarikat yang bayar awal. Dulu, kebanyakan mereka nak dapat keberkatan, mereka bayar dalam bulan Ramadan. Kita harap trend ini akan berterusan hingga ke akhir bulan Disember. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas menghadiri Majlis Penyerahan Zakat Perniagaan oleh Agensi Korporat di Dewan Seri Utama Pejabat Tuan Yang Terutama di Seri Negeri Aikro. Hadir sama Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Zaidi Johari, Mufti Melaka Datuk Wira Abdul Halim Tawil, Timbalan Pengerusi Majlis Agama Islam Melaka Maim Datuk Wira Mat Rawi Mahmud, Barisan Esko Kerajaan Negeri dan kenama lain. Terdahulu, Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Melaka, Tun Sri Setia Muhammad Ali Muhammad Rustam menerima bayaran zakat perniagaan berjumlah RM5,603,630.28 daripada 14 agensi dan syarikat korporat, dengan tabung haji merupakan agensi yang membuat pembayaran tertinggi iaitu sebanyak lebih RM3.4 juta. Mengikut rekod, zakat pendapatan menunjukkan jumlah kutipan tertinggi iaitu RM20,432,431.67 atau 52.77%. Manakala kutipan zakat paling rendah adalah zakat ternakan dengan jumlah kutipan sebanyak RM29,595.50 iaitu 0.08%.